ini adalah merupakan satu hari yang sebenarnya baik, terutamanya kepada kaki tangan awal. Dan kita lihat bahawa apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membatalkan SPPA, saya rasa dan juga bagi kebanyakan daripada masyarakat, terutamanya kaki tangan awam, merasakan bahawa ini adalah langkah yang tepat kerana mereka tidak puas hati dari segi SPPA ini kerana ianya tidak diteliti dengan cara yang sempurna. Dan sepatutnya kita mengekalkan SSM, sistem saraan ini yang ada yang telah pun diamalkan, cuma diperbaiki dan juga diperhalusi. Dan apabila pengumuman yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi, saya yakin dan percaya bahawa dia memberikan keyakinan dan juga memberikan sesuatu yang baik kepada masyarakat, terutamanya kaki tangan daripada 1 hingga ke 54 grade, di mana kenaikan ini berlaku sebanyak 13%. Sebenarnya inilah yang dikendaki oleh kaki tangan awam, terutamanya di peringkat sokongan, untuk melihat bagaimana kerajaan yang ada pada hari ini menilai dari segi kesungguhan dan juga komitmen yang telah dilakukan oleh mereka, dari segi kerja yang telah pun dilakukan. Dan kepada masyarakat ataupun kaki tangan awam, kita perlu melihat bahawa inilah kerajaan yang ada yang telah pun memikirkan, mengambil kira tentang pandangan-pandangan kaki tangan awam dan juga mengubah SPPA ini sehingga ianya dibatalkan dan juga mengekalkan sistem saraan yang ada. Dan sepatutnya kita harus bersyukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga berterima kasih kepada kerajaan yang ada, Kerajaan Barisan Nasional, yang sentiasa saja memikirkan tentang kebajikan rakyat, terutamanya kaki tangan awam. Mungkin dalam tempoh beberapa bulan ini, kebanyakan daripada mereka yang berpendapatan rendah, yang mungkin sebahagian besarnya juga melibatkan kaki tangan awam, telah pun mendapat bantuan BRIM, Bantuan Rakyat Satu Malaysia, sebanyak RM500. Dan tumpuannya kepada mereka-mereka yang di bawah 3,000. Dan saya yakin bahawa mereka-mereka di bawah grade 29, di bawah 3,000 juga menikmati bantuan ini. Dan mereka-mereka yang mempunyai kenaikan gaji yang lebih, itu bukanlah bermakna bahawa mereka ini tidak mendapat manfaat daripada kerajaan yang ada. Dan saya yakin dengan kenaikan ini adalah merupakan petunjuk bahawa sebenarnya kerajaan juga memberikan mereka, tetapi melalui pendekatan yang berbeza. Dan mereka ini juga sebelum ini, kalau mereka mempunyai anak di sekolah, tidak kira di sekolah rendah ataupun sekolah menengah, mereka juga mendapat bantuan RM100 yang tidak mengira dari segi skill gaji, grade dan sebagainya. Dan ini menggambarkan bahawa Kerajaan Barisan Nasional sentiasa saja menitik beratkan dan juga bertanggungjawab untuk menjaga kebajikan rakyatnya. Jadi kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, tidak berlaku seperti apa yang berlaku di Malaysia ini, di mana rakyat dapat melihat di tangan mereka wang tunai yang ada, berbanding dengan negara-negara lain yang mungkin mereka nikmati dalam bentuk subsidi. Tetapi di Malaysia ini, dengan jumlah subsidi melebihi 30 bilion, tetapi pada masa yang sama kerajaan masih lagi mampu memberikan bantuan tunai kepada rakyatnya dalam usaha untuk mengurangkan beban kehidupan mereka. Jadi ini menggambarkan bahawa kerajaan memikirkan setiap isu, setiap perkara, dan cuba untuk memuaskan hati setiap rakyat. Dan pada hari ini kita lihat, dan saya yakin bahawa sebahagian besar daripada kaki tangan kerajaan ini akan menerima pengumuman yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan kita juga menyeru kepada kaki tangan kerajaan yang merupakan pelaksana dasar, sepatutnya mereka ini berterima kasih kepada kerajaan yang ada. Walaupun mungkin mereka mengatakan bahawa mana-mana kerajaan juga akan memberikan perkara yang sama, kita minta mereka ini membuat perbandingan dengan negara-negara yang lain. Mungkin rakan-rakan mereka yang mempunyai grade yang sama, kelulusan yang sama di negara yang lain, mungkin tidak menikmati kemudahan dan juga nikmat seperti apa yang mereka nikmati pada hari ini. Dan seharusnya kaki tangan kerajaan ini menjadi contoh kepada masyarakat yang lain. Mereka bekerja dengan kerajaan yang ada, Kerajaan Barisan Nasional, dan seharusnya mereka menjadi contoh, menjadi pejuang atau menjadi penyokong tegar kepada kerajaan untuk memastikan bahawa masyarakat yang lain juga akan bersama dengan kerajaan yang ada
untuk memastikan bahawa kesinambungan kepimpinan ini akan berlaku untuk mendapatkan lebih lagi kebajikan yang telah pun dilangsungkan oleh Kerajaan Barisan Nasional ini sejak mereka lebih daripada 50 tahun. Dia sebenarnya kalau kata gula-gula, setiap tahun kaki tangan kerajaan menikmati kenaikan. Kalau kita lihat di zaman Pak Lah dulu, ada kenaikan 25% yang sebenarnya satu kenaikan yang tidak pernah berlaku dalam sejarah bagi setiap grade yang ada. Tetapi oleh kerana kita merasakan bahawa bonus itu sebagai satu pendapatan, maka kita menafikan akan sumbangan kerajaan dengan kenaikan 25% ini. Maka pada 2008, mereka menolak kerajaan ini hanya kerana, terutamanya di kalangan kaki tangan kerajaan, oleh kerana mereka ini tak dapat bonus. Sedangkan bonus itu adalah merupakan ganjaran terhadap kecemerlangan kerja yang telah pun dilakukan. Itulah sebabnya kita harus mengikis minda ataupun pandangan serta persepsi kaki tangan awam bahawa bonus itu bukanlah pendapatan yang ke-13. Bonus ini adalah merupakan ganjaran hasil daripada kecemerlangan kerja, dan inilah yang harus kita fikirkan. Jadi kalau kita faham dan juga kalau kita renung dan juga kalau kita muhasabah diri, maka sepatutnya kita sebagai kaki tangan awam harus bersyukur kepada Allah dan juga berterima kasih kepada kerajaan yang ada kerana mengambil kira tentang perkara-perkara ini.